กะจิงกบควายดอกคาคัดเศร้าตริกมันเต่าบนายกะตะกะลงปอกสนองทั้งเมากะบาปปออีสเทิร์นเวสคาสเซิลสตริงกะโตมันตังนี่ปิดคําเนี่ยอยากกันนึงทุสควายมันนั่งตางันซะปนีเนี่ยไอพีอยากกะจิงเทอยากกิดอกคานําตักเนี่ยกะจิงกบควายดอกคากะจิงกบควายดอกคามันสปนีอันอีไตรปุงกันกันบัดปะลองหากะปุงอีกองพลัสเอลกินชีกะปุงกะบรันปอรุสรองKacaka pok senong thang mau lau tera. Katerik kandai katsau terik dan kandai arjar usau. Kepor usang kuai kandai lupor kandai bajam setep. Kankut kepor lai baja janmin. Kador tun tiket kanlong tan san sepak tingga sitken. Sirun yang wui kuai. Mat kepras nam takan dengan cukup kuai kanlong. Sau po wajar tingga kepras kebeningkong. Katsan hajar kebaar. San hajar kebalai.Lai hajar ke pesaw, ar hajar ke pesan. Nang tak gendon ruk kikon sosian peras haduk kat santeli. Hakador kebaik cisi hajar tingka merwey. Pada hak ketika sengi gendon ruk kecil pelika ya kelu pedro. Hakapa gendor tiket nam tak kelu pedro kanom. Tang prapau tengah si tiket. Lepit hit arteli hakador kebaik cisi pak sanpau tingka. Kefas peras nam tak kelu pedro kanom. Sipu hajar tingka ke peras kemenkong.San hajar ke baar, ar hajar ke balai, si hajar ke basau. Berkapur pelikaya kalau kita rokan long kapur, ar bajai sedem jan miting. Berkapur banbu, ya kecil song kuai, kandai betang hati kesengi pelong ya kecil song kuai. Katana, ha kapur mustep, ha kapur san bajai mustep. Bersisin menerap kipras, kirawan kemdai syuk bentut ya kecil ngikup kuai. Kajing ngikup kuai, kandai bajai keman. Beron sim jeng tau ya berok kecil doka, kibami napok kepung.Dalor ke karim ke belabu lupa hati kepung Ladap rubat tek temai biang Sa si kental arpo gilo Hak arterik menam kendai ada pusau Hak kepor mensingi Pat on pen kuah yang berat arterik kepung Kibadan hak hati ke jika Pat nam dan kintip ke berkampanya Pilapan pun rajong Hau dengan warfun uang labu Hak ini beli oling bahag hati Kena ke sekuai Pras mau gini Pung hak Tak pras Kak prasขอบคุณครับนั่นแหละนั่นนี่ฮะสองเซลสามไปดีฮะขนาดกว่าจะไปไหนไปไหนอันนั้นไม่หน่อยไปไหนหน่อยเด้ออกมาอันสุดท้ายเต็มเต็มนอนที่สุดใช่ไรอยู่นี่ชั่วบุญที่เราทำนะใช่ได้ยังไม่หมดก็ไม่จบส่งไปตาล้านเนาะ plasma เนี่ยปุ่งเร็ดปุ่งเร็ดสาวตลีปุ่งเร็ดI'm
Arpulai. Arpulai. Jauh, jauh. Saya tunjuk. Ini kena ha. Betul. Clear eh? Ya, clear. Ya, clear. Oh. Ya. Ta ta. Sidir dir nak. Kena hidup kit artilo atau kena? Ah, artilo. Artilo antu. Ta ta. Ta ta dir ya. Ta ta artilo. Sekilo ni parai. Ya, ya, sebe. Tu tu kena. Kena. No voy mañana cuai. Uy, tío, ni te dos. Jarta ta kita. Kim che bribret mo ha? Ha? Kim che bribret biha sa tap sa sapai halas sibet kino te ki ya. Yo nyeo da biha. E che bribret. Like bribret. Hmm. Bribret ha. Ta bribret. Wai. Pung red mo. Pung red. Biha skip che halas sa nyeo. Sampai yang kena tebih ya. Biasa ada renteh tah. Enak nanti. Enak nak lebih nak ada renteh tah. Berat tapi hek dia. Berat hek. Surprise nang baruan ke balik ke kesan Fajar. Tu dak pras. Dak pras mah tah. Kongret. Ka scan. Snai. Kongret. Rasa. Tenarom, tenarom. Aruh, aruh, aruh. Aku dah clear eh ana. Ana dah arte. Andai. Dah. Clear eh? Clear, clear, clear ni. Mana? Press kan tu. Sok cu nai rah nah dirah. Ini harus kita lihat. Tak, tak, tak. Tak. Dari video? Tak. Tak. Dikit lagi.